Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala, berkat limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala dapat kita menikmati cahaya matahari itu belum nampak lagi. Dapat kita menikmati udara subuh dan pagi hari ini. Salawat dan salam kepada penghulu kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkenan memberikan kepada kita kekuatan, kesehatan, keafiatan dan keselamatan, jauh daripada musibah, bala dan bencana. Lebih-lebih di masa pandemi ini dan juga di mana saudara-saudara kita tengah berjihad, berjuang di Palestina, mempertahankan negara mereka. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada mereka dan yang terkorban diterima sebagai syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kita yang berada di bumi, di negara yang aman, damai, tentram ini, Allah limpahkan kepada kita rasa kesyukuran, sehingga dengan syukur itu kita dapat merasakan penderitaan dan perjuangan mereka, untuk kita tambah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Minta maaf, sepatutnya pagi ini kita buat kuliah live, tetapi baru perasan tak pasti pasal apa, FB saya, Facebook saya kena blok selama 30 hari untuk live. Tapi kalau untuk masuk ke Facebook biasa saja itu boleh ya, tapi untuk live di di-skat setakat ni. Ala kulli hal, kita masih ada jalan lain untuk kita sama-sama meneruskan pengajian dengan kitab Tarikhul Khulafa, sirah sejarah perjuangan bagaimana para khulafa rasyidun dalam membawa agama ini dan menyebarkan agama ini. Jamaah surah An-Nur, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari Musa ibn Uqbah telah mengeluarkan khabar di dalam kitabnya Al-Maghazi. Al-Maghazi ini adalah kitab-kitab yang menceritakan tentang sirah sejarah juga. Kitab Al-Maghazi dan Al-Hakim, Imam Al-Hakim dengan khabar yang sama bertaraf sahih daripada perkataan Abdurrahman ibnu Auf telah berkata, pada suatu masa Abu Bakar berkhutbah dengan katanya, demi Allah, satu hari pun dan satu malam pun, satu hari dan satu malam pun, aku tidak pernah berprihatin untuk menyandang tugas pemerintahan, dan aku tidak pernah berkeinginan dengannya. Tidak pula aku memohon dari Allah secara rahasia maupun secara terang-terangan. Tetapi aku takut fitnah dalam tugas pemerintahan ini. Kiranya aku tidak pernah menikmati kerehatan. Sesungguhnya aku telah menyandang tugas agung, di mana aku tidak mempunyai kemampuan dan keupayaan selain daripada bantuan daripada Allah jua. Ya tuan-tuan rahimakumullah. Sekali lagi, agar kita tahu dan kita faham apa yang terdetik di dalam hati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, bahwa beliau sama sekali tidak pernah menginginkan kedudukan sebagai khalifah. Karena beliau katakan sendiri,
satu hari dan satu malam pun beliau tidak pernah merasa rehat, selalu bimbang, selalu risau. Beliau tidak pernah menginginkannya, walaupun doa secara rahasia, karena beliau kita tahu orang yang banyak bertakarrub kepada Allah. Di waktu-waktu yang mustajab beliau amat mengetahuinya. Beliau tidak pernah meminta kedudukan agar terpilih menjadi khalifah, baik secara rahasia, secara berseorangan, ataupun di hadapan orang ramai. Beliau tidak pernah menginginkan satu kedudukan menjadi khalifah, meminta kepada Allah. Dan beliau mengatakan, beliau tidak pernah rehat ketika menjadi khalifah. Beliau merasa beliau tidak punya keupayaan dan kemampuan selain daripada Allah jua yang membantu dan menolong beliau. Sesuai dengan sabda Nabi SAW, apabila seseorang meminta satu kedudukan, satu jawatan, maka Allah akan biarkan orang tersebut. Artinya Allah tidak bantu dan tidak tolong dia di dalam jawatan tersebut. Tetapi ketika dia tidak menginginkan jawatan tersebut, tetapi diamanahkan kepadanya, maka dia terpaksa memikul tanggung jawab amanah tersebut. Apapun bentuk jawatan tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan berkenan membantu dan menolong orang tersebut. Dan Rasulullah SAW juga bersabda, jangan kamu berikan satu jawatan kepada orang yang memintanya, karena ini akan membawa kepada tidak adanya bantuan Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan rahimakumullah, supaya kita tahu kedudukan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kita katakan pasti bohong dan dusta kalau ada yang mengatakan Abu Bakar As-Siddiq merampas kuasa, merampas hak Sayyidina Ali sebagai khalifah. Itu dusta, itu bohong, dan itu adalah menipu. Wal'iyadzubillah. Pada masa itu, kata Ali dan Az-Zubair, kami tidak marah kecuali karena kami dibelakangi semasa bermusyawarat. Dan sememangnya Abu Bakarlah orang yang paling layak dan berhak di kalangan manusia, kerana beliaulah teman baginda Rasulullah SAW di dalam gua. Kami memang mengetahui kemuliaan dan kelebihannya. Sesungguhnya Rasulullah SAW pun menyuruh beliau bersolat mengimami orang ramai semasa hayat baginda Rasulullah SAW. Hadis ini bertaraf hasan, hadisnya baik, kedudukannya baik, bukan hadis dhaif. Bahwa perkataan Sayyidina Ali, kalau dikatakan bahwa Sayyidina Ali itu ada rasa marah, ada rasa geram atas kekhalifahan Abu Bakar, bukan atas kekhalifahannya. Cuma kata beliau dan Sayyidina Zubair mengatakan hanya kerana tidak diajak bermusyawarat. Sebab Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala pada ketika wafatnya Rasulullah SAW sibuk untuk mempersiapkan pemakaman atau macam mana, sebab dia termasuk daripada keluarga Rasulullah SAW yang sibuk dengan urusan nak mengebumikan ataupun mempersiapkan untuk pemakaman Rasulullah SAW. Jadi para sahabat punya pertimbangan, agaknya tak mengapa kot kalau Sayyidina Ali dan Sayyidina Zubair tidak dilibatkan dalam musyawarat. Nanti kita bagi tahu hasilnya saja keputusan kita bersama. Atas pertimbangan itulah Sayyidina Ali tidak dijemput atau tidak dimaklumkan untuk bermusyawarat. Itu je masalah yang kata Sayyidina Ali, kami merasa di belakangi itu bukan masalah tidak redha sebagai khalifah, kerana beliau tahu Abu Bakar punya kedudukan itu adalah memang orang yang paling layak di kalangan manusia. Beliau orang yang paling layak di kalangan manusia. Sebab kata beliau, dan beliaulah Abu Bakar As-Siddiq yang pernah dipinta
diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi imam dikala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih hidup ketika itu. Hujah Sina Ali dan Sina Zubair betul-betul bernas. Jadi kalau ada yang mengatakan Sina Ali marah, Sina Ali tak ridha, Sina Ali tak suka dengan kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq, itu adalah satu penipuan, satu kebohongan. Ibnu Sa'ad telah melakukan hadis daripada Ibrahim At-Tamimi yang berkata, sebaik sahaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Umar pun datang menemui Abu Bakar, menemui Abu Ubaidah ibnu Jarrah seraya berkata, ayo hulurkan tangan kamu untuk aku beri bai'ah tak setia kepada kamu. Karena kamu memegang amanah umat, itu aminu hadhil ummah. Orang yang paling terpercaya, yang paling aman daripada umat ini adalah kamu, wahai Abu Ubaidah bin Jarrah. Kata Sina Umar, hulurkan tanganmu untuk aku berbaiat, janji setia untuk mengikut apa-apa arahanmu sebagai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang telah dinyatakan oleh Rasulullah SAW, kata Abu Ubaidah. Maka Abu Ubaidah menjawab, belum pernah aku melihat tindakan engkau semelulu ini sejak kau memeluk Islam. Jawaban tegas daripada Abu Ubaidah ibnu Jarrah. Aku tak pernah melihat kamu, wahai Umar, segelojoh hari ini semenjak kamu memeluk Islam. Hari ini aku melihat kamu tuh begitu terburu-buru, begitu gelojoh. Kenapa? Kata beliau, kau nak berbai'ah denganku. Itu dia As-Siddiq masih ada dalam kalangan kita. Kan beliau disebut sebagai Ats-Tsani idhuma fil ghar. Orang yang kedua ketika beliau salah seorang daripada yang bersama dua orang yang bersama di dalam guha ketika hendak berhijrah, bersembunyi daripada kejaran kafir Quraisy pada ketika itu. Jadi kata Abu Ubaidah bin Jarrah, karena walau macam mana Abu Ubaidah itu adalah seorang tokoh daripada kalangan Ansor, di kalangan Ansor. Jadi beliau katakan, apakah kamu nak buat perkara ini sementara Abu Bakar As-Siddiq masih ada lagi bersama-sama dengan kita? Ini satu tindakan yang gelojoh, satu tindakan yang melulu, tindakan yang tidak atas pertimbangan yang matang. Ini bahasa kurang lebih Abu Ubaidah ibnu Jarrah. Kemudian Ibnu Sa'ad telah mengeluarkan daripada Muhammad bahwa Abu Bakar telah menyebut kepada Umar, ayo hulurkan tanganmu untuk aku beri bai'ah kepadamu. Dari riwayat di sebelah sini, Abu Bakar. Sekarang Abu Bakar menyuruh kepada Umar. Coba kita tengok tuan-tuan rahimakumullah. Bagaimana Abu Bakar menyeru kepada Umar, wahai Umar, ayo ulurkan tanganmu untuk aku beri bai'ah kepadamu. Ini kata Abu Bakar. Maka jawab Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Jawaban daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu, bukankah engkau lebih mulia daripadaku? Kata Sayyidina Umar. Kata Abu Bakar, bukankah engkau lebih gagah daripadaku? Ya. Kalau kamu katakan aku lebih mulia, kamu lagi kuat, kamu lagi gagah. Jadi masing-masing menonjolkan kelebihan sahabatnya, kelebihan kawannya. Sina Abu Bakar meminta agar Umar jadi khalifah, ulurkan tangan untuk dibaiat. Tapi kata Abu Bakar As-Siddiq, kata Umar Ibn Khattab, kenapa saya? Kamulah orang yang lebih mulia daripada saya. Kenapa saya nak dilantik? Kata Abu Bakar As-Siddiq, ya, kalau saya lebih mulia, kamu lebih gagah, lebih berani, lebih perkasa. Berkali-kali beliau mengulang sebutan itu. Hinggalah kata Umar, jadi kamu lebih mulia, tapi kamu lebih kuat.
Kata Sayyidina Umar, kamu yang lebih mulia, kamu lebih gagah, lebih perkasa. Terus terulang-ulang. Sehingga kata Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, sesungguhnya kegagahan itu untuk kau juga. Kalau aku kuat, kalau aku gagah, kalau aku perkasa, itu untuk kamu juga. Di samping kelebihan kau itu. Jadi maknanya saya siap, saya pasang badan untuk menjadi orang yang pertama yang akan membela dengan kegagahanku, dengan keperkasaanku. Asalkan Tuan hamba Abu Bakar As-Siddiq menjadi khalifah. Maka beliau memberi bai'ah kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Maka kita kembali kepada ayat atas tadi, bahwa Sayyidina Abu Bakar sama sekali tidak pernah menginginkan menjadi khalifah. Pada selanjutnya akan kita temukan bahwa beliau menerima tampuk kepemimpinan menjadi khalifah ini semata-mata demi menjaga fitnah, agar tidak ada yang berebut. Mungkin di saat Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali masih ada lagi, mungkin fitnah itu boleh diredam. Tapi bagaimana kalau ketidakadaan mereka mengambil salah satu daripada mereka sebagai khalifah pada saat itu? Maka umat semakin akan tidak ada panutan, tidak ada contoh, tidak ada yang digeru nih. Karena tidak ada pemimpin. Maka itu dikatakan dalam bahasa itu, lebih baik kita ada pemimpin yang zalim daripada sama sekali tidak ada pemimpin. Lebih baik. Karena pemimpin yang zalim memudaratkan kepada rakyat. Tetapi ketidakadaannya pemimpin, walaupun pemimpin yang zalim, itu lebih mudarat lagi. Kalau tidak ada pemimpin yang, katakan tidak ada sama sekali, tidak ada pemimpin, rakyat akan berperang sesama rakyat. Tidak ada kuasa, tidak ada pemerintah. Semua yang kuat itulah yang menang. Hukum rimba akan berlaku. Yang gagah, yang kuat, itulah raja. Tapi ketika ada pemimpin walaupun zalim, memudaratkan, tapi tak semudarat ketika tidak adanya pemimpin. Maka atas pertimbangan itulah kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau menerima sebagai khalifah. Ibnu Sa'ad mengeluarkan hadis daripada Humaid ibn Abdurrahman ibn Auf telah berkata, ketika Rasulullah SAW wafat, sedang Abu Bakar bersama dengan sekumpulan kaum muslimin. Kemudian beliau datang melihat baginda SAW, terus beliau membuka kain tutup jasad baginda SAW. Terus beliau mengucup baginda SAW sambil berkata, segala-galanya untukmu. Dalam bahasa Arab itu fidaka abi wa ummi. Betapa baiknya di kau semasa hayat dan semasa wafat, demi Tuhan Ka'bah. Muhammad telah meninggal. Ini kata Sayyidina Abu Bakar. Humaid terus menyebut hadis berkenaan dengan berkata Abu Bakar dan Umar beriringan ke perhimpunan kaum muslimin. Abu Bakar pun berucap di mana beliau membaca ayat yang diturunkan mengenai Al-Ansar. Keutamaan kaum Ansar, yaitu orang-orang yang berada di Madinah. Dan tidak ada suatu apapun yang disabdakan Rasulullah SAW mengenai Al-Ansar kecuali beliau sebut kembali. Ini khutbah Abu Bakar As-Siddiq. Terusnya beliau berkata, sebenarnya kamu sedia maklum bahwa Rasulullah SAW pernah bersabda, seandainya semua manusia melalui satu lembah dan kaum Ansar melalui lembah yang lain, niscaya aku lalui lembah yang dilalui kaum Ansar. Kamu pun sedia maklum wahai Sa'ad, bahwa Rasulullah SAW telah bersabda semasa itu kamu sedang duduk. Ini kata-kata Sayyidina Abu Bakar. Quraisy memerintah urusan ini, manusia baik adalah ikutan kepada yang baik, manakala yang jahat di kalangan mereka adalah ikutan kepada yang jahat. Maka jawab Sa'ad, benar katamu itu. Memang kami pembantu dan kamu pemerintah. Jadi setelah wafat Rasulullah SAW, pada ketika itu Rasulullah SAW masih belum dikebumikan.
Karena melihat keadaan ini tak dapat dibiarkan. Tak boleh dibiarkan begitu saja. Maka Sayyidina Abu Bakar pun dan semua berlomba pergi berjumpa dengan kaum muslimin. Maka setelah sampai Abu Bakar As-Siddiq di Saqifah Bani Sa'idah dalam riwayat, maka terus Abu Bakar As-Siddiq berkhutbah dengan menyebutkan ayat-ayat tentang keutamaan orang Ansar. Karena Abu Bakar adalah orang-orang muhajirin, termasuk kalangan muhajirin datang daripada Makkah adalah kaum muhajirin. Sedangkan Abu Bakar, Sayyidina Sa'ad dan orang-orang yang berhimpun itu ramai orang Ansar. Disebutkan satu persatu keutamaan, kelebihan. Bahkan kalau ada 2 lorong misalkan, 1 lorong dilalui orang muhajirin, 1 lorong dilalui orang Ansar, maka kata Rasulullah, aku akan pilih bersama jalan yang dilalui oleh orang Ansar. Nak bagi semangat, nak bagi tahu betapa Nabi SAW menghargai perjuangan orang Ansar menerima tetamu orang-orang muhajirin daripada Makkah. Disebutkan oleh Abu Bakar As-Siddiq supaya di antara mereka orang-orang Ansar itulah yang akan mengambil tugas sebagai khalifah. Tetapi dengan tegas Sayyidina Sa'ad mengatakan, benar katamu itu wahai Abu Bakar. Memang kami ada sebagai pembantu untuk perjuangan, sebagai pembantu untuk melaksanakan dakwah pentakbiran di kota Madinah ini. Tetapi kamu kena tahu, kami sebagai pembantu dan pemerintah itu adalah daripada kalangan kamu orang-orang muhajirin. Bayangkan tuan-tuan, mereka saling berhujah tentang kelayakan masing-masing untuk menjadi khalifah. Bukan saya yang paling layak, yang kata lain saya lah. Tidak, mereka kata kamu yang layak, yang itu mengatakan kamu yang layak. Terus seperti itu. Ini menunjukkan betapa mereka sama sekali dalam hal urusan-urusan yang seumpama ini mereka tidak terpikir pun untuk mereka merasa orang yang paling layak. Ketentuan rahimakumullah, perlu kita menyadari perkara-perkara ini. Kalau boleh kita contoh. Kita ambil hikmahnya, kita ambil suri tauladan daripada peristiwa kewafatan Rasulullah SAW. Kemudian Ibnu Asakir telah mengeluarkan kabar daripada Abi Sa'id Al-Khudri yang berkata setelah mana Abu Bakar dibai'ahkan. Ini setelah Abu Bakar dibai'ah. Kesepakatan mereka membai'ah, mengambil sumpah setia untuk melantik Abu Bakar sebagai khalifah. Beliau mendapati sebahagian daripada kaum muslimin tidak berpuas hati. Di sini perlu seorang pemimpin setelah dia terpilih, setelah dia dilantik atas kesepakatan ataupun suara majoriti, dia perlu mengambil sebuah tindakan. Kalau ternyata di kalangan mereka ada yang tidak berpuas hati. Di kalangan para sahabat itu ada yang masih ragu, ada yang tidak puas hati dengan Abu Bakar. Kenapa dia? Mereka orang muhajirin. Ini kita Madinah, ini kita punya negeri. Ini mungkin kurang lebih contoh seperti itu. Ya, ada yang tak puas hati. Maka beliau menyeru. Di sini seorang yang patut, yang memang layak berkelayakan itu memang kena buka suara. Apa kata Abu Bakar As-Siddiq? Wahai sekalian manusia, apakah yang menghalang kamu ini? Atas pertimbangan apa kamu tak puas hati? Atas dasar apa kamu tak berpuas hati dengan saya? Tidakkah aku ini lebih berhak di kalangan kamu dengan urusan pemerintahan ini? Jadi menurut kalian saya tu tak berhak lah. Saya tidak lebih berhak daripada kalian. Soalan untuk mencoba. Apakah kerana mereka merasa mereka yang lebih layak, Abu Bakar tidak layak? Maka Abu Bakar menggunakan soalan yang sebenarnya nak mencari. Kalau betul-betul mereka jawab, dan mereka tak akan jawab seperti itu. Mereka tak akan menjawab kamu tidak layak, kami yang layak. Mereka tidak akan jawab seperti itu. Maka Abu Bakar menggunakan, adakah aku tak layak jadi khalifah? Tak layak ke aku ni jadi khalifah? Itu.
Tidakkah aku orang yang pertama memeluk Islam? Beliau mulai sebutkan. Ini perlu kalimat-kalimat apa kalau bahasa kita tuh cek mat, mungkin apalah bahasanya kalau dalam main chess tu kan ada yang kalau kami sebut dengan skak. Saya pun tak pandai juga, cuma dengar-dengar macam itulah itu. Kalau mereka jelas tak mungkin mengatakan Abu Bakar tidak layak jadi khalifah. Mereka tak akan mengatakan karena mereka tahu Abu Bakar As-Siddiq sangat layak jadi khalifah. Jadi mereka tak akan mengatakan dia tidak layak. Mereka tak akan mengatakan Abu Bakar tak layak jadi khalifah. Tak akan. Maka soalan Abu Bakar, aku tak layak ke menjadi pemegang urusan ini yaitu menjadi khalifah? Bukankah aku ni orang yang pertama memeluk Islam? Kata Sayyidina Abu Bakar. Tidakkah aku? Macam-macam disebutkan. Bukankah aku yang bersama dengan Rasulullah di dalam gua ketika dikejar orang-orang Quraisy? Bukankah aku yang berijah bersama Rasulullah SAW? Yang dipilih bersama Rasulullah SAW? Bukankah harta aku seperti sahabat Nabi SAW, poketnya Abu Bakar, poket Rasulullah. Poket Rasulullah, poket Abu Bakar. Bukankah Rasulullah mengatakan tutup semua pintu? Kan masing-masing sahabat ketika setelah dibina Masjid Nabawi masing-masing nak buka pintu ini rumah dekat sini, buat pintu kat sini. Kata Rasulullah tutup semua pintu kecuali pintu yang berdepan dengan rumah Abu Bakar saja. Disebutkan. Termasuk di antaranya, bukankah Rasulullah pernah bersabda, di mana ketika dulu kalian meninggalkan, kalian memusuhi aku, tapi harta Abu Bakar, harta aku, bahkan beliau mengawinkan aku dengan anaknya. Mereka, kalian menghalau aku, kata Rasulullah SAW. Abu Bakar yang menjaga, yang membantu Rasulullah SAW. Disebutkan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Itu. Sehingga terus beliau menyebutkan segala kelebihan. Ini memang patut. Ini untuk meredam orang-orang yang merasa tidak berpuas hati dengan kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq. Bukan beliau mengungkit-ungkit kebaikan beliau, bukan menunjuk-nunjuk, bukan menyebut-nyebut kebaikan beliau, tidak. Tapi ini adalah untuk meredam fitnah. Karena kalau mereka tidak berpuas hati dengan Abu Bakar Siddiq menjadi khalifah, maka fitnah yang akan terjadi itu adalah mereka akan memberontak. Mereka tidak akan taat kepada pemimpin. Berarti kalau memberontak kepada pemimpin berarti dosa besar. Kalau dosa besar akan diperangi, maka akan jadilah perang saudara. Jadi untuk meredam itu perlu seorang pemimpin untuk mungkin menggunakan kalimat-kalimat yang bernas, yang memang tak boleh dipatahkan hujahnya. Yang terakhir, Imam Ahmad telah mengeluarkan khabar daripada Rafi' At-Ta'i. Kata beliau, Abu Bakar telah menceritakan kepadaku mengenai peristiwa pembai'ahan. Hal yang dibangkitkan oleh Al-Ansar dan hal yang dibangkitkan oleh Umar, kata Abu Bakar. Lalu mereka berbai'ah taat setia kepadaku. Justru aku pun menerimanya. Namun aku khawatir akan tercetus fitnah yang akan membawa kepada musibah murtad. Ini kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Jadi ketika terjadinya peristiwa-peristiwa yang boleh mengancam keselamatan kaum muslimin, kalau Sayyidina Abu Bakar mengikut kata hati beliau yang beliau tu tak nak jadi khalifah, beliau takut, beliau risau akan dipertanggungjawabkan, beliau merasa tak mampu untuk menanggung beban menjadi khalifah kerana terlalu berat. Tetapi manakala beliau melihat perkara ini kalau tidak ada yang menyambut tugasan ini, karena hampir mereka itu sepakat mengatakan Abu Bakar sangat layak. Beliau adalah yang paling utama, yang paling afdal menjadi khalifah. Kalau mereka tak akan mungkin mengatakan ada selain mereka yang layak menjadi khalifah selama Abu Bakar masih ada.
Jadi sesuai dengan apa yang kita pahami sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abu Bakar As-Siddiq adalah yang paling layak menjadi khalifah pada ketika itu. Selepas itu Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhum wa 'anil jami'. Jadi tidak betul kalau dikatakan para sahabat sengaja untuk mengetepikan hak Sayyidina Ali sebagai khalifah pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tidak betul. Hadis-hadis dan riwayat-riwayat yang sahih yang menyatakan bahwa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sangat layak menjadi khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ahmad telah melakukan khabar daripada Qais ibnu Hazim, itu akan kita sambung pada pertemuan kita bulan hadapan. Allah alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sallam wa lamtana wa 'allimna wa zidna wa zuqna wa rahmatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.